Kita akan teruskan dengan semula berapa ada bilangan kita pada pagi ini untuk lot nombor 4. Lot nombor 4, an intermediate ground floor shop lot, postal address number 32, Jalan PJS5/2, Taman Desa Ria 46150 Petaling Jaya, Selangor, Darul Ihsan. Reserve price $585,000. Pembina online sila buat tawaran. Each bid 1,000, bidding started. First calling. Panggilan pertama, $545,000. First calling. $546,000 panggilan pertama. Second calling. $586,000 panggilan kedua. Final call. $586,000 panggilan terakhir. No more bid. Jangan ditawaran. Sold. Dijual $586,000.